isu semasa Perkembangan terkini Aktiviti menarik Peranan dan perikmatan Bersama-sama tetamu jemputan dalam Bicara Eksklusif Setiap hari Isnin hingga Kamis 9.15 pagi di Labuan FM Baiklah Labuan FM, suara pesisir anda. Terima kasih kerana anda masih lagi setia bersama kami di Labuan FM, suara pesisir anda ketika ini. Terus mendengarkan kami di dua frekuensi 103.7 dan juga 89.4 MHz. Jam yang terakhir mendengarkan segmen Salam Padian, menceriakan pagi anda. Masih lagi bertemankan saya Shima hingga pukul 10 pagi nanti. Dan seperti yang dijanjikan, yang diuar-uarkan, pagi ini kita ada slot bicara eksklusif cerita sukan dan pagi ini saya tak keseorangan di Konti Labuan FM saya bersama dengan atlet karate Labuan apapun kita nak mengucapkan selamat datang terlebih dahulu kepada tetamu kita pagi ini iaitu Nur Anisa Aira binti Muhammad Afendi Assalamualaikum Waalaikumsalam Terima kasih DJ Shima mm -hmm. Sebelum itu Saya ingin berterima kasih Kepada Labuan FM Kerana telah menjemput saya Ke Labuan FM ya Okey. <laughs> Okey, dia masih malu-malu lagi sebenarnya pagi ni. Ha, walaupun merupakan atlet karate Labuan, orangnya secara peribadi seorang yang sangat-sangat pemalu. Ha, jadi pagi ini sebelum kita nak berceritalah mengenai orang kata bagaimana dia boleh terlibat dengan sukan ini, apakah kejayaan-kejayaan yang telah pun dikecapi kan? Sebagai permulaan nilah Anisa mungkin boleh perkenalkan diri dulu kepada rakan-rakan pendengar kita. Asal mana, sekolah mana, silakan Nama saya Nur Anissa Aira binti Mahmud Effendi mm -hmm. Saya merupakan anak jati Labuan Iaitu dari kampung Deryang Tunjung sekarang saya merupakan pelajar tingkatan 3 di Sekolah Menengah Sains Labuan. Hmm, muda lagi. Ha baru berumur 15 tahun, pelajar tingkatan 3 di Sekolah Menengah Sains Labuan. Dan sebelum itulah kita nak tahu mungkin Anissa boleh panggil Anissa ya. Ha ah, boleh kongsikan kepada rakan-rakan pendengar kita, sejak bila mula berkecimpung dalam seni bela diri karate ini Kenapa memilih karate? Kenapa tak pilih silat ke, taekwondo ke? Ah, mungkin boleh ceritakan macam mana boleh bermula ni. Um saya mula mempelajari dalam seni bela diri karate ni sejak berumur 5 tahun lagi. Mm -hmm. Bermula umur 3 hingga 4 tahun saya sering melihat abang saya berlatih karate di kelab karate Yasialawan. Mhm. Mm di situlah saya mula minat untuk belajar karate. Okey. Saya melihat pergerakan yang ditunjukkan dalam karate begitu menarik Sehingga ia membuatkan saya ingin belajar lebih mendalam lagi tentang sukan karate Oh rupanya, okey. Rupa-rupanya uh, Anissa ni berkecimpung dalam seni bela diri karate ni Sejak berumur 5 tahun lagi, bayangkan kecil lagi uh, Dan uh, sejak umur uh, 3 hingga 4 tahun dia melihat abangnya ni uh, berlatih karate uh, Abang nama siapa ni abang? Muhammad Azif Aiman Okey, maknanya dari situlah uh, orang kata minatnya tu uh, bermula dalam uh, sukan seni bela diri karate ini Dan uh, kalau dah cerita tadi sejak umur 5 tahun, lama tu sekarang dah 15 tahun Pasti uh, banyak pertandingan dan kejohanan yang telah pun disertai Jadi dah berapa banyak ni uh, Anissa yang turut serta dalam uh, pertandingan maupun kejohanan karate ini? Banyak pertandingan yang saya sudah ikut Sejak mm -hmm. dari tahun 2015 lagi yeah. Terutuma, Terutama sekali pertandingan yang diadakan di Sabah, Sarawak, Kuala Lumpur, Brunei Dan saya juga pernah ikut pertandingan karate di Jepun Wow Um kejohanan pertama sekali yang saya ikut pada tahun 2015 mm -hmm. kejohanan EMZ Shitoria Karate Championship, kejohanan Malaysian Milo Open Karate Championship di Kuala Lumpur dan kejohanan Karate Second May Cup di Championship di Kuala Lumpur juga. Mm -hmm. Bermula tahun 2016 saya saya mengikuti kejohanan First Sarawak Shitorio Interdojo Karate Champion, Karate do Championship. Dan kejohanan Silent Night Asia Karate di Kuala Lumpur. Hmm, itu 2016. Hmm. Ada lagi? Ada lagi. Ada lagi. Kongsikan. Pada tahun 2017, saya telah menyertai kejohanan USKU International Karate Championship di Jepun. Pada tahun 2018, saya menyertai kejohanan Karate. 5th Cup Championship Kuala Lumpur Kejohanan Karate Cup Silent Night Kuala Lumpur Kejohanan SKS Open Championship di Kota Kinabalu Dan Kota Kinabalu Karate Open mm -hmm. Pada tahun 2019 saya juga menyertai Sabah State Cadet Junior Karate Championship di Papar SKS Open Karate Championship di Kota Kinabalu 11th Kota Kinabalu Karate Open dan Sekali lagi saya menyertai Kejohanan USKU International Karate Championship di Jepun mm -hmm. Pada tahun 2020 hingga 2021 sewaktu PKP saya juga mengikuti kejohanan karate tetapi secara online. Pada tahun 2022, sebaik saja kelonggaran untuk bersukan bermula, saya menyertai kejohanan kadet karate peringkat kebangsaan di Selangor. Mm -hmm. Dan pada tahun lalu, tahun 2023, saya telah menyertai kejohanan LBHKK karate open di Bengkatal... Wadokai Karate Championship di Brunei, MZSK Karate Championship di Miri Sarawak, mm -hmm. dan kejohanan Kadet Karate peringkat kebangsaan atau National Junior Senior and Under 21 Karate Championship di Selangor baru-baru ni. Iya, yeah. ah jadi itu antara serba sedikit uh, kejohanan ataupun pertandingan yang telah pun disertai oleh uh, Anissa dan rata-rata. Uh, Uh, memang uh, banyak sekali lah uh, pertandingan yang telah pun disertai oleh Anissa di Sabah, Sarawak, Kuala Lumpur, Brunei, malah juga pernah menyertai pertandingan Karate di Jepun. Semuanya bermula uh, menerusi kejohanan uh, pertama sekali yang disertai pada tahun 2015 ya. Iya. Yeah. Wah, jadi memang banyak sekali uh, pengalaman yang telah pun uh, di uh, timba oleh uh, Nur Anissa An Aira binti Muhammad Afendi uh, selaku atlet karate Labuan dan kita akan uh, kembali lagi selepas ini bercerita dengan lebih lanjut kalau dah ada kejohanan yang disertai pasti ada kejayaan-kejayaan yang telah pun diraih semuanya akan kita kongsikan selepas ini jangan ke mana-mana terus dengarkan bicara eksklusif di Labuan FM isu semasa perkembangan terkini aktiviti menarik Peranan dan perikmatan bersama-sama tetamu jemputan dalam bicara eksklusif setiap hari Isnin hingga Kamis 9.15 pagi di Labuan FM. Baik Labuan FM, suara pesisir anda Terima kasih kerana masih lagi mendengarkan uh, segmen uh, Ataupun slot bicara eksklusif di Labuan FM pagi ini Dan hari ini kita bercerita mengenai sukan karate Dan pagi ini saya bersama dengan uh, atlet karate Labuan Nur Anissa Aira binti Muhammad Afendi Yang merupakan anak jati wilayah Persekutuan Labuan Berasal dari kampung Durian Tunjung Dan merupakan pelajar tingkatan 3 Bersekolah di Sekolah menengah sains Labuan mula berkecimpung dalam seni uh, bela diri karate ini bermula Umurnya 5 tahun lagi Jadi bayangkan dari umur 5 tahun Dan banyak uh, pertandingan maupun kejohanan yang disertai Jadi kita uh, berbalik dengan uh, adik Nur Anissa An Kalau dah banyak orang kata pertandingan kejohanan yang disertai ini, Rasanya banyak juga kejayaan yang sudah pun uh, diraih Boleh kongsikan kepada rakan-rakan pendengar kita Silakan Um, saya sebenarnya amat bersyukur Dan berterima kasih atas kesungguhan Sian Aswadi mm -hmm. Sensei Syarul dan Sensei Farhan Dalam melatih dan membentuk saya Menjadi atlet karate yeah. Begitu juga kesabaran ibu bapa saya Dalam menghantar saya untuk berlatih karate Sepanjang 8 tahun Saya menyertai pertandingan Banyak kejayaan yang saya peroleh mm -hmm. Dalam tahun lalu, 2023 saya telah mendapat emas dalam acara komite dan perak dalam acara kata mm -hmm. dalam kejohanan LBH KK Karate Open di Menggatal Selepas itu saya mendapat gangsa dalam acara komite kejohanan Wadokai Karate Championship di Brunei mm -hmm. seterusnya saya mendapat Pingat emas dalam acara kata Pingat emas dalam acara komite Dan pingat perak dalam acara kata berkumpulan Dalam kejohanan EMZSK Karate Championship di Miri Sarawak mm -hmm. Saya juga dinobatkan sebagai atlet karate perempuan terbaik dalam kejohanan ini mm -hmm. Saya juga telah mendapat pingat gangsa dalam kejohanan kejohanan makaf national cadet junior and under 21 karate championship dalam kategori cadet kata 14 15 tahun kejohanan ini merupakan kejohanan tertinggi untuk sukan karate di Malaysia yang dianjur oleh persatuan karate Malaysia atau makaf mm -hmm. dalam kejohanan yang sama pada tahun 2022 saya telah mendapat pingat perak tetapi dalam kategori yang berbeza iaitu kategori kumite pada tahun 2020 hingga 2021 sewaktu PKP dalam pertandingan karate secara online saya telah mendapat pingat emas dalam acara kata pertandingan ini juga disertai oleh pelbagai negara mm -hmm. seperti Jepun dan India mm -hmm. Pada tahun 2019 pula saya telah mendapat emas dalam acara komite dalam kejohanan Sabah State Cadet Junior Karate Championship dan SKS Open Karate Championship di Kota Kinabalu saya mendapat gangsa dalam acara komite pingat emas dalam acara mixed team komite kadet. Mm hmm. Oh, tengok itu baru sedikit tu. Ada lagi tu kejayaan-kejayaannya. Um, selepas tu saya telah mendapat pingat perak dalam acara acara komite dan pingat gangsa acara kata dalam kejohanan 11th Kota Kinabalu Karate Open saya telah berjaya mendapat pingat perak dalam kategori individu kata 11 hingga 12 tahun dalam kejohanan ISKU International Karate Championship di Jepun. Mm -hmm. Pada tahun 2018 pula kejayaan yang saya peroleh ialah saya mendapat pingat perak dalam acara komite dan pingat perak juga dalam acara tim komite dalam kejohanan karate 5th Cup Championship di Kuala Lumpur. Selepas tu saya mendapat pingat gangsa dalam acara kata kejohanan karate Cup Silent Night Kuala Lumpur dalam kejohanan SKS Open Championship di Penampang, Kota Kinabalu Saya mendapat pingat emas dalam acara kata dan pingat gangsa dalam acara komite mm -hmm. Dan dalam kejohanan Kota Kinabalu Karate Open Saya mendapat pingat emas dalam acara individu, individu komite Pada tahun 2017, saya telah menyertai kejohanan SKU International Karate Championship di Jepun dalam kejohanan ini saya berjaya mendapat dua gangsa untuk kategori kata dan kumite. Pada da pada tahun 2016 pula semasa saya berumur 8 tahun mm -hmm. saya mendapat pingat emas dalam acara kata dan pingat gangsa dalam acara kumite dalam kejohanan First Sarawak Shitoru Enta Dojo Karate Do Championship. Lepas tu, dalam kejohanan Silent Night Asia Karate di Kuala Lumpur, saya mendapat pingat emas dalam acara komite dan pingat perak dalam acara kata. Lepas mm -hmm. tu, pada tahun 2015, yang merupakan tahun pertama saya menyertai kejohanan karate... Saya mendapat gangsa dalam acara individu kata kejohanan EMZ Chitorio Karate Championship Sabah. Kejuan, dalam kejohanan Malaysian Milo Open Karate Championship di Kuala Lumpur pula saya mendapat pingat gangsa dalam acara kata dan akhir sekali saya mendapat pingat emas dalam acara kata dalam kejohanan karate second Malaysia Cup Championship di Kuala Lumpur. Mm hmm, jadi begitulah antara uh, kejayaan demi kejayaan yang telah pun didira uh, oleh uh, Anissa dalam uh, sukan seni bela diri karate ini. Uh, bila saya lihat hampir setiap uh, tahun, setiap penyertaan yang disertai pasti ada. Uh, menang uh, Pingat Wah jadi maknanya memang tak pernah pulang Dengan tangan kosong lah ni ya uh, Selalu ada rezeki di situ Alhamdulillah Dan uh, memandangkan Aira sendiri Pelajar tingkatan 3 Di sekolah menengah Sains Labuan Sekolah-sekolah uh, asrama Jadi bagaimana dengan sesi latihan Adakah orang kata tidak mengganggu uh, Sesi pembelajaran uh, Anissa Macam mana um, Saya berlatih di pusat latihan karate ni Ikut jadual yang sudah diberikan Dan mm -hmm. akan bahagi masa juga Untuk pelajaran mm -hmm. Sepanjang hari persekolahan Saya akan beri tumpuan Sebenarnya kepada pembelajaran yeah. dan apa yang telah disampaikan oleh guru, begitu juga dengan program-program yang dijalankan oleh sekolah. Yeah. Buat masa ni masih tidak mengganggu pembelajaran saya lah. Mm -hmm. Alhamdulillah maknanya sesi pembelajaran, sesi latihan tetap diikut lah, tetap dilaksanakan mengikut uh, jadual yang telah pun disediakan. Memang tidak mengganggu uh, langsunglah pembelajaran uh, Anissa ketika ini yang merupakan pelajar tingkatan 3 di sekolah menengah. Nah, Sains Labuan. Baik Anissa, sebelum kita nak mengakhiri lah uh, bual bicara kita pagi ini, mungkin ada harapan uh, Aira sendiri uh, untuk sukan uh, karate ini. Silakan. Um sebenarnya keinginan saya adalah untuk mengharumkan nama Labuan. Mm -hmm. Walaupun di Labuan sukan karate menghadapi kesukaran dari segi kekurangan pertandingan dan terpaksa mengeluarkan perbelanjaan sendiri untuk bertanding, saya ingin jadikan ia sebagai pencetus semangat untuk mencapai kejayaan yang lebih besar. Harapan saya adalah untuk menjadi pemain kebangsaan dan mewakili nama Malaysia dalam kejohanan yang lebih tinggi lagi. Mm -hmm. Saya ingin mengikut jejak Sensei Farhan, Sensei Syarul dan anak jati Labuan ketika ini yang mewakili Malaysia iaitu ha Aikal. Ya, aa, begitulah harapan aa, Aira aa, dalam sukan aa, karate ini yang ingin katanya aa, mengharumkan nama wilayah Persekutuan Labuan. Dan insyaAllah kami juga mendoakan semoga impian... Aa, Aira untuk uh, terus berjaya menjadi uh, pemain kebangsaan mewakili nama Malaysia dalam kejohanan yang lebih tinggi ini akan uh, tercapai hendaknya insyaAllah amin okay. apapun sekali lagi terima kasih kepada Nur Anissa Aira binti Muhammad Afendi sekali lagi merupakan anak jati Labuan dari kampung Durian Tunjung uh, sekarang ini merupakan pelajar tingkatan 3 di sekolah menengah sains Labuan dan juga merupakan atlet karate Labuan apapun selamat maju jaya kita ucapkan kepada Anissa uh, semoga berjaya sukses dalam uh, pembelajaran dan juga sukan uh, karate ini Tahniah, terima kasih sekali lagi kita ucapkan okay, Jadi teruskan uh, kesetiaan anda bersama kami Labuan FM, suara pesisir anda Selepas ini saya akan kembali terus menemani anda menerusi segmen Salam Padian menceriakan pagi anda